Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hafiz bin Abu Zahir. Umur saya 12 tahun. Hobi saya membaca buku kerana saya tahu baca itu adalah jabatan ilmu. Pengarahnya ialah Nur Izzan Jafar dan diterbitkan oleh Pustaka Azhar. Buku ini tentang Merpati hidup semula. Sekumpulan merpati suka hinggap di jendela rumah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim akan menabuhkan biji-biji gandum kepada burung-burung itu. Ketika mereka makan, Nabi Ibrahim mengusap-usap salah seekor daripada burung-burung merpati itu. Setiap pagi, Nabi Ibrahim akan melihat keindahan alam ciptaan Allah SWT. Pengajarannya ialah setiap manusia mempunyai kelebihan masing-masing. Sekian, terima kasih.